Kita mengucapkan terima kasihlah kepada Air Asia kerana telah mengadakan direct flight untuk Johor ke Terengganu dan Terengganu ke Johor. Jadi menambahkan lagi lah perkhidmatan, dan kita sedia maklumlah Air Asia ini adalah penerbangan murah yang terkemuka, bukan hanya peringkat nasional tapi international, dengan tidak cara langsung membantu kepada pelancongan negeri Terengganu. Kerana kita sedia maklum bahawa jumlah penumpang yang telah menggunakan servis Air Asia ni sudah menjangkau 330 juta yang asalnya bermula dengan dua pesawat dan sekarang ini sudah mencapai 200 pesawat. Jadi kerana itu kita amat memerlukan sokongan daripada Air Asia, kerana kita melihat bahawa Terengganu ini memang menjadi satu negeri yang mempunyai demand yang tinggi. Johor, target kita adalah bukan Johorian saja, tapi kita target Singaporean dan juga daripada negara-negara lain. Kerana kita dipahamkan bahawa untuk Asia ini, Asia Tenggara kita ini, yang menjadi base kepada pelancong-pelancong Cina ni adalah di Singapura. Jadi dengan tidak cara langsung akan memberi peluang kepada pelancong-pelancong China untuk dia fly through ke Terengganu, seperti mana yang kita sedia maklum bahawa permintaan pelancong-pelancong daripada China ni untuk ke pulau-pulau sangat tinggi. Tapi permasalahan kita ialah dari segi transportation lah, transport daripada, sebab kita tidak ada penerbangan terus daripada China, dan apabila adanya penerbangan ini, saya nampak ini akan memudahkan dan memberikan satu lagi strength kepada tourism di Terengganu. Dan kita dimaklumkan bahawa insyaAllah penerbangan yang pertama akan mula beroperasi pada 22 hari bulan ini. Dan saya dipahamkan bahawa tempahan tiket dah dibuka dan demand ni sangat tinggi. Dan itu memberikan lebih lagi keyakinan kepada Air Asia. Dan kita mulakan dengan 3 penerbangan dulu peringkat awal. Dan tak ada masalah kepada pihak Air Asia untuk menambahkan lagi penerbangan-penerbangan pada masa yang akan datang. Dan yang paling menarik sekali bahawa pihak Asia telah bersetuju bahawa penerbangan yang pertama tu nanti pada body aircraft tu sendiri akan tertera lah visit beautiful Terengganu, dan juga apa nama ni, everyone can fly to Terengganu. Itu lagi tagline baru yang akan dibuat oleh Air Asia untuk membantu lagi pelancongan negeri Terengganu.